Google memuji pendekatan Malaysia membina infrastruktur kecerdasan buatan AI di bawah pentadbiran Datuk Seri Anwar Ibrahim. 내년 아세안의 의장국이 말레이시아다. 또 말레이시아, 대만, 우리나라 반도체 생태계 의외로 Kenapa tiba-tiba Indonesia dan Thailand cemburu dengan Malaysia sekarang ni? Inilah kisahnya yang terjadi baru-baru ini. Tiba-tiba je nama Malaysia jadi bualan di Indonesia. Bahkan Thailand pun turut sama memuji prestasi Malaysia yang digambarkan sangat hebat pada ketika ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, geng. Berjumpa lagi bersama saya Iki. Gimana kabar-kabar saudara-saudara, sahabat-sahabat saya? Semoga kabar kalian selalu baik-baik saja, dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala, dijauhkan dari segala bala musibah dan diberi umur panjang. Amin ya rabbal alamin. Oke, geng, seperti biasanya di video kali ini Ikinya akan nyarekan sebuah video yang telah di-tag maupun yang telah terjumpa di TikTok. Dan di video kali ini Ikinya akan nyarekan sebuah video tidak tahu angin dari mana. Kenapa Indonesia dan Thailand ini cemburu dengan negara Malaysia, geng? Bukan cuma Indonesia dan Thailand saja, geng. Bahkan India, mungkin Singapura, dan juga Korea, Jepang itu lagi membicarakan tentang negara Malaysia, geng. Karena kenapa? Karena negara Malaysia itu disayangi oleh pihak Google ataupun pemerintah Google kayak gitu, ataupun CEO Google lah kayak gitu istilahnya ya, geng. Ya kenapa kok bisa diri kayak gitu ataupun dicemburui? Sepatutnya kita harus bisa mencontoh negara Malaysia ini, geng. Kenapa banyak investor-investor seperti Google dan lain sebagainya itu berinvestor ke negara Malaysia? Kita harus mengambil ilmunya dari sana, bukan malah cemburu dengan negara Malaysia kayak gitu kan, geng, ya. Oke, geng, nggak usah berlama-lama. Tentunya kalian sudah penasaran videonya seperti apa. Jom kita simak bersama-sama. Namun sebelum simak, jangan lupa dulu dong, geng, sokong channel ini dengan cara apa? Subscribe, like, comment, and share-nya. Apa-apa benda silahkan komen dekat bawah. Janji jangan bergaduh. Oke, kita simak dulu videonya. Let's go. Well done, Malaysia. Google memuji pendekatan Malaysia membina infrastruktur kecerdasan buatan AI di bawah pentadbiran Datuk Seri Anwar Ibrahim. Syarikat gergasi teknologi global itu juga telah membuat pelaburan sebanyak $2 bilion Amerika di negara ini. Naib Presiden Hal Ehwal Kerajaan dan Dasar Awam Google, Karun Bhatia, dalam sidang kemuncak Apex di Peru baru-baru ini berkata, pelaburan $2 bilion Amerika bagi membina pusat data itu dilihat seiring dengan usaha Malaysia untuk membangunkan infrastruktur tersebut. Since I happen to be sitting next to the Prime Minister, I will say that AI is not just his initials, but it is also the approach that I think Malaysia has taken under the Prime Minister's leadership to building that kind of infrastructure. And it's the reason why we recently announced a $2 billion data center investment. Terdahulu, Mei lepas, Google mengumumkan pelaburan $2 bilion Amerika di Malaysia bagi membangunkan pusat data pertamanya di negara ini dan rantau Google Cloud untuk memenuhi permintaan yang semakin meningkat perkhidmatan awam di negara ini dan di seluruh dunia serta program literasi AI untuk pelajar dan pendidik. Pelaburan Google itu dijangka menjana impak ekonomi bernilai lebih $3.2 bilion Amerika dan 26,500 peluang pekerjaan menjelang 2030. Sementara itu, Naib Presiden Data dan AI Microsoft, Zia Mansur, memuji usaha Malaysia mewujudkan Pelan Hala 7 kecerdasan buatan negara yang komprehensif dan mengutamakan infrastruktur AI. Pelan tersebut turut menyentuh kepada aspek kemahiran dan ini cara Malaysia melahirkan rakyat dengan teknologi AI. 15 November lalu, Datuk Seri Anwar mengadakan perbincangan dengan Google di ibu negara Peru memfokuskan kepada pusat data dan AI. Perhatian sewajarnya perlu diberikan kepada pengukuhan ekosistem AI dan pusat data, terutamanya dari segi peraturan yang berkaitan untuk mencegah kebocoran dan eksploitasi data serta berniat buruk. Katanya Malaysia bersedia untuk menyelaraskan dasarnya agar seiring dengan permintaan baharu dan industri yang sentiasa berkembang dalam pendekatan pelbagai serampang untuk terus menarik pelaburan bernilai tinggi.
프라임 총리도 좀 궁금한 게요. 우리는 말레이시아 하면 늘 마하티르 총리만 늘 거의 외우다시피 하고 있지 않습니까? 언제 바뀌었지? 이런 우리 시청자분들도 계실 것 같고, 특히 아세안, 내년 아세안의 의장국이 말레이시아다. 또 말레이시아, 대만, 우리나라 반도체 생태계, 의외로 여러분 말레이시아 쪽에 반도체도 이게 뭐 제조 공장이긴 하지만 강하다라고 하고요. 굉장히 많이 뭔가가 있었네요, 말레이시아가. 네, 맞습니다. 네. 안와르 총리는 젊은 시절부터 이슬람 개혁을 옹호하는 학생 활동가로 시작을 했고요. 예. 이제 전임 말씀하신 대로 마하티르 총리가 오랫동안 20년 이상 집권을 했는데 그렇죠. 예. 그 당시에 부총리를 지냈던 인물입니다. 그래서 아시아 외환위기 90년대 후반에 네. 아시아 외환위기 이후에 이제 기득권 세력 그리고 부패와 싸우면서 이제 오랜 세월 투옥 생활도 하고 갖은 고초를 겪은 끝에 2022년 말에 총리로 당선이 되었습니다. 예. 이제 말레이시아에서는 이제 개혁과 민주주의를 상징하는 아이콘이라고 볼 수 있겠고요. 아, 그래요? 네, 맞습니다. 예. 그래서 경제 개혁을 주도하고 있고 엘리트와 기존의 인종에 기반한 정치에 이제 의존하지 않는 그런 모델을 추구하고 있습니다. 네. 네. 반도체 생태계 얘기는 뭘까요? 지금 보니까 대만, 말레이시아, 우리와도 되게 반도체로 교류가 굉장히 많은 국가인 것 같아요. 예, 그런 쪽도 한번 살펴볼까요? 네, 맞습니다. 말레이시아에는 반도체 산업이 상당히 발달해 있고요. 특히 후공정 분야를 중심으로 이제 반도체 생태계가 발달이 되어 있습니다. 예. 그래서 후공정 분야에서 말레이시아가 전 세계 반도체 수출이 13%를 차지하는 그런 국가이고요. 예. 말레이 반도 북쪽에 위치한 페낭을 중심으로 반도체 산업단지가 이제 네, 발달을 해 있습니다. 네, 네, 알겠습니다. 최근에는 이제 미중 전략 경쟁 이후에는 미국 기업을 중심으로 반도체 투자가 많이 증가하였습니다. Ya, pantaslah geng. Tiba-tiba Indonesia dan Thailand itu cemburu kepada negara Malaysia, geng. Karena Google saja memuji negara Malaysia tentang membangun sistem AI kayak gitu ya, geng. Sistem yang canggih lah kayak gitu istilahnya ya, geng ya. Dan sepatutnya negara ikinya itu ataupun negara Indonesia kayak gitu bisa juga dan seperti itu. Tapi caranya gimana? Nah, kita harus mencontoh ataupun mengambil ilmunya dari Malaysia kayak gitu ya, geng ya. Pantas saja juga cemburu ataupun ya dibilang iri juga. Kenapa ya? Karena Malaysia ini, geng, berapa bulan ini lagi dibicarakan oleh dunia kayak gitu ya, dengan Peru, India, Jepang, Korea, dan mungkin Australia dan Cina dan lain sebagainya. Itu negara-negara besar, negara-negara yang berkembang, negara-negara yang dibilang negara maju, geng, membicarakan negara Malaysia. Ya, kenapa mereka membicarakan negara Malaysia? Ya, karena Malaysia tahun 2025 setara dengan negara mereka kayak gitu. Itulah yang ikinya inginkan daripada negara Malaysia tuh seperti negara ikinya juga maju kayak seperti apa Indonesia tuh seperti negara Malaysia maju juga kayak gitu, geng. Oke, geng, kenapa Indonesia dan Thailand itu cemburu dengan Malaysia? Jom kita simak lagi videonya. Kenapa tiba-tiba Indonesia dan Thailand cemburu dengan Malaysia sekarang ni? Inilah kisahnya yang terjadi baru-baru ini. Tiba-tiba je nama Malaysia jadi bualan di Indonesia. Bahkan Thailand pun turut sama memuji prestasi Malaysia yang digambarkan sangat hebat pada ketika ini. Ini dilihat menerusi satu perkongsian video yang tular di TikTok. Dapat dilihat pengacara dari sebuah stesen televisyen Thailand mengupas lanjut berkenaan prestasi pelaburan di Malaysia yang luar biasa dan lebih kompetitif berbanding negara mereka sendiri. Bahkan mereka juga turut mengakui Malaysia dikira sebagai pesaing yang menakutkan dalam mendapatkan pelaburan besar dari luar negara. Malah mereka juga berhasrat jika negara Thailand mampu menarik pelabur asing untuk melabur di dalam negara ini, pasti akan menyumbang kepada aliran dan pertukaran wang yang positif seperti apa yang berlaku kepada negara Malaysia. Mana tidaknya Malaysia berjaya mengikut sejumlah pelaburan puluhan bilion ringgit dari syarikat teknologi gergasi terutamanya di dalam industri kecerdasan buatan dan pusat data berteknologi canggih di sini. Dalam pada itu, mereka turut membandingkan jumlah dana pelaburan yang diterima antara negara Malaysia dan Thailand. Secara puratanya, Malaysia dilihat memiliki pelaburan yang besar berbanding negara Thailand di mana syarikat terkemuka seperti Google, AWS dan Microsoft memperlihatkan pelaburan sekitar 1.7 juta ringgit
ringgit sehingga 43 juta ringgit, sementara di Thailand hanya berjumlah 1.4 juta sehingga 25 juta ringgit, atau paling rendah 862,200 sahaja. Selain menjadi hub kecerdasan buatan di sini, Malaysia juga memainkan peranan penting dalam membekalkan chip semikonduktor kepada syarikat gergasi yang berpengkalan di dua kuasa dunia iaitu Amerika Syarikat dan juga China. Malaysia kini dilihat sebagai harta karun dalam dunia teknologi. Dengan beberapa tahun ke belakang ini telah berjaya menarik beberapa pelaburan daripada syarikat teknologi terbesar dunia yang berpusu-pusu membina pusat data dan teknologi kecerdasan buatan AI di sini. Indonesia pula kata langkah Malaysia ini sangat positif untuk industri tempatan selepas laporan PNS Intelligence meramalkan pertumbuhan pesat harta karun dalam sektor ini dijangka mencecah 2.94 trilion menjelang 2030. Kalau dahulu Virginia Utara di Amerika Syarikat dianggap sebagai pasaran pesat data terbesar di dunia, bagaimanapun dengan permintaan yang semakin meningkat, rantau ini tidak mampu lagi memenuhi semua keperluan syarikat teknologi besar. Disebabkan itu, Malaysia telah dianggap sebagai destinasi utama bagi syarikat-syarikat ini untuk datang dan bekerjasama dalam membina pesat kemudahan yang menampung teknologi dunia moden. Lokasi Malaysia yang berhampiran dengan Singapura juga merupakan salah satu faktor utama kenapa syarikat-syarikat ini ingin melabur di Malaysia. Ranggu Salgami, Ketua Pegawai Eksekutif Preston Digital Group berkata bahawa pembinaan kemudahan pusat data di Johor bukan sahaja untuk keperluan tempatan tetapi juga untuk keperluan AI di peringkat global. Pertumbuhan pesat industri pusat data dan teknologi AI akan menjadikan Malaysia sebagai salah satu pusat utama yang akan membangun dalam masa terdekat. Ini juga membuktikan bahawa ruang kepada syarikat startup tempatan untuk mengambil bahagian dalam industri yang semakin berkembang dengan tumpuan yang lebih besar kepada inovasi masa depan yang lebih baik sambil memanfaatkan bakat baharu yang ada di Malaysia. Jika orang luar pun ada cemburu dan bangga dengan pencapaian Malaysia, seharusnya sebagai rakyat Malaysia kita harus bersyukur dan turut berbangga di atas pencapaian luar biasa kerajaan ketika ini. Ya, kalau seperti Iki, kalau seperti pemikiran Ikinya, geng, kayak gitu. Ya, pastinya Ikinya cemburu dirasai juga dengan rasa iri, kayak gitu. Kenapa seperti demikian, geng? Ya, karena kalau banyak investor-investor masuk ke negara Malaysia, otomatis peluang pekerjaan banyak di negara Malaysia. Dan ekonomi juga aman, tentram, seimbang, kayak gitu ya, geng, ya, kayak gitu. Jadi kalau masuk ke Indonesia ya sama juga seperti gitu. Tapi sayangnya tidak masuk, geng. Itu banyak faktornya kayak gitulah gitu. Bukan menjelekkan negara Malaysia, bukan menjelekkan negara Indonesia, bukan memojokkan ataupun menghina kayak gitu, geng. Tapi yang kita inginkan Indonesia sama setara dengan negara-negara Malaysia yang memiliki peluang pekerjaan untuk rakyat Indonesia. Kayak gitu. Biar rakyat Indonesia itu tidak terlontang-lantung ke negara sampai menjadi ilegal. Dan perlu kalian ketahui juga, geng. Orang kalau ingin berinvestasi ke sebuah negara, mentaliti rakyatnya harus bisa diatur oleh Perdana Menteri ataupun oleh Presiden ataupun oleh menteri-menteri kayak gitu, geng. Jadi bekerja sama, kolaborasi antara rakyat dan para pejabat kayak gitu. Jadinya investor-investor itu tidak ragu, wah ini ternyata mentalitinya seperti ini, orang-orangnya seperti ini, tidak mencurigakan dan keamanannya pasti terjamin di negara kita Indonesia kayak gitu. Gak ada demo, gak ada kayak gini, gak ada kerusuhan, gak ada kayak gitu, gak ada pajak, gak ada korupsi, gak ada lain sebagainya. Itu harus dipuntas dan mentality kita harus diubah, geng. Kayak gitu. Kalau ingin negara kita maju sih kalau kayak gitu, geng, ya. Ya kalau kalian masih ngikutin si AP itu ya pemikiran kalian secentek-centek kayak gitu aja, geng, kayak gitu. Oke, geng, mungkin videonya sampai di sini saja. Semoga video ini bermanfaat dan semoga kalian suka. Apa-apa benda bila tersilap Ikinya reactionan, silahkan tegur Ikinya di kolom komentar. Ikinya pamit undur diri dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, geng. Berjumpa lagi kita di mana di next video. Bye bye.